kita Okay. inilah ni kan gangguan bunyi kan. Kakak ni kakak. Mohon mutekan dahulu ya. Okey, alhamdulillah. Okey, insya-Allah kita mulakan. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, sahabat-sahabat sekalian, puan-puan, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat bersama-sama pada petang hari Jumaat yang mulia ini. Masya-Allah ya, kita dipertemukan walaupun secara fizikalnya kita berjauhan, tapi Allah Subhanahu Wa Taala mempertemukan kita. Ya, masya-Allah. Jadi untuk mendapat keberkatan majlis kita, ilmu kita pada petang ini, mari sama-sama kita buka dahulu dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan saya ucapkan kepada puan-puan, ya, saudari-saudari, ada yang dah memang mengikuti siri tadabbur kita, ada yang alhamdulillah baru pertama kali. Ya, jadi kita sangat mengalu-alukan, ya, puan-puan sekalian untuk bersama-sama kami. Ya, saya suka cerita, saya nyatakan di sini bahawa program tadabbur ini kita adakan setiap petang Jumaat lah, ya, kecuali kalau ada hari-hari cuti umum, hari-hari perayaan yang kita bercuti jugalah, ya. Jadi kita adakan pada setiap hampir setiap Jumaat pukul 2 hingga pukul 3 dan biasanya kita lajak sedikitlah untuk soal jawab hingga ke 3 suku, ya. Jadi pada petang ini kita akan sambung siri tadabbur Asmaul Husna. Kita berselang-seli dengan tadabbur ayat-ayat Al-Quran. Ya, kalau minggu depan kita akan sambung siri tadabbur ayat Al-Quran surah Ghafir. Ya. Jadi program tadabbur ni anjuran wanita Pertubuhan Ikram Kawasan Kajang. Ya. Jadi kami sangat mengalu-alukan puan-puan sekalian untuk bersama-sama kami dalam majlis ilmu ini. Jadi mengapa kita mengadakan tadabbur Asmaul Husna ini? Di sana banyak ayat-ayat Al-Quran yang memberi saranan untuk kita menggunakan nama-nama Allah yang indah apabila kita berdoa. Ya, kita telah pun menyebutkan dalam siri-siri sebelum ini. Pada petang ini saya ingin bacakan terjemahan hadis Rasulullah SAW, hadis riwayat Muslim. Ya, maksudnya sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama iaitu 100 melainkan satu. Sesiapa yang menghitung, ya, yang dimaksudkan di sini menghitung maksudnya menghafaz dan memelihara hak-haknya, dia akan masuk syurga. Hadis riwayat Muslim. Ya. Jadi kita harap dengan kita, ya, bukan saja kita melafazkan Asmaul Husna, kita menghafaz Asmaul Husna, tapi kita juga memahami makna-maknanya agar kita dapat sebagaimana kata maksud hadis itu, memelihara hak-haknya, dan mudah-mudahan ya, dengan rahmat Allah SWT kita tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang dirahmati dan dimasukkan ke dalam syurga, ya, insya-Allah. Jadi mudah sahaja peraturan peserta-peserta di dalam majlis ilmu kita. Ya, yang pertama mohon mutekan, ya, supaya kita dapat memberi tumpuan kepada penyampaian ustazah nanti. Yang kedua, ya, sekiranya puan-puan ada soalan ataupun ada poin-poin penting yang dinyatakan oleh ustazah, boleh type di chat, ya. Jadi soalan itu kita akan ajukan kepada ustazah di akhir, dan poin-poin itu sebenarnya membantu kita, ya, untuk lebih ingat, ya, supaya ya, kita punya sesi macam ini lebih interaktif, ya, walaupun kita dalam platform maya ini. Dan kita akan akhiri pada pukul 3, ya, secara rasminya, sebab ada di kalangan sahabat-sahabat kita yang ada tugasan, ada kelas dan sebagainya, tetapi kita akan nak lanjutkan sikit hingga ke 3 suku.
untuk perbincangan ke untuk ustazah menjawab soalan ya. Jadi kalau sahabat-sahabat yang ada komitmen, kita faham ya perlu undurkan diri pada pukul 3. Jadi kalau ya sahabat-sahabat yang boleh ya yang ke lapangan boleh stay ya sampai paling lewat memang kita akan habiskan pada pukul 3 suku. Jadi itu saja sebagai mukadimahnya. Jadi dengan tidak berlengah masa lagi saya serahkan majlis kita kepada Ustazah Dr. Engku Zarihan Abdul Rahman, pensyarah di Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Islam Bangi. Jadi dengan segala hormatnya saya mempersilakan Ustazah Dr. Engku Zarihan Abdul Rahman. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Kak Halimah. Sama sekali alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Pertama kali sekali lagi terima kasih kepada Kak Halimah dan seterusnya kepada akhawatil mahbubat, muslimah yang dikasihi, muslimat yang dikasihi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah Allah izinkan untuk kita bertemu pada petang ini. Alhamdulillah dalam situasi pandemik, Allah masih mengizinkan untuk kita meneroka pelbagai ilmu. Jadi ini adalah satu nikmat yang perlu kita perhalisi dan perlu kita mengambil peluang ini sebanyak-banyaknya. Kan? Kalau kita melihat kepada sebelum ni kita sekiranya kita berhajat kepada majlis-majlis ilmu, dia ruangnya adalah agak terbatas. Kan? Mungkin kita perlu bersemuka ataupun kita perlu berada dalam majlis ilmu yang secara bersemuka ataupun kita berada kita menonton TV, mendengar radio dan sebahagian beberapa sebahagian di YouTube. Tetapi kita tengok sekarang ni apa yang kita kata respon terhadap situasi pandemik pada hari ini ialah Allah mengizinkan situasi dengan norma baru ini kita berupaya untuk respon dengan cara memanfaatkan ruang yang diberikan oleh Allah SWT ni untuk sama-sama meningkatkan keilmuan kita ataupun yang paling utama ialah keimanan kita kepada Allah SWT dengan pelbagai sumber yang dibentangkan kepada kita. Walaupun kita kata kemahiran ataupun teknologi ini bukan dikuasai oleh umat Islam, tetapi Allah memberi ruang kepada umat Islam untuk memanfaatkan sebaik mungkin ruang ini untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Jadi kesyukuranlah kita panjatkan kepada Allah SWT dan insya-Allah pada hari ini ialah ruang ataupun peluang saya untuk bersama dengan akhwati untuk berbicara ataupun sama-sama berbincang, nak memberi ceramah ni. Saya pun bukanlah orang yang berupaya mempunyai keupayaan tinggi untuk memberi ceramah, tetapi lebih kepada perkongsian apa yang saya teliti dan saya membuat sedikit pembacaan. Jadi alhamdulillah, insya-Allah perkongsian kita pada hari ini ialah berkaitan dengan Asma'ullah Al-Husna Al-Muhaimin. Al-Muhaimin. Jadi kalau kita tengok Al-Muhaimin ni kat mana kita jumpa? Biasa kalau yang paling kita bila sebut drastik tu kita baca Asma'ul Husna, kita akan jumpa lah Al-Muhaimin kan. Wallahu allazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul. Jadi Muhaimin kita akan jumpa pada nama Allah yang ada dalam salah satu dalam 99 nama ini. Dan kalau kita melihat kepada perbincangan yang disebut oleh Allah SWT wujud ataupun kita boleh merujuk kepada surah Al-Hashr. Dalam ayat 22 kita nampak bagaimana Allah menyebut namanya yang mulia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa
wal malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Dialah Allah yang tiada Tuhan selain dia. Wallah allazi la ilaha illahu, tidak ada Tuhan selain dia. Al-Malik, Al-Quddus, Raja, Al-Quddus yang maha suci, As-Salam yang maha sejahtera, Al-Mu'min yang mengurniakan keamanan, Al-Muhaimin yang maha memelihara, Al-Azizul Jabbarul Mutakabbir yang maha perkasa, yang maha kuasa, yang memiliki segala keagungan, maha suci Allah. Subhanallah amma yusyrikun. Jadi ayat ini dia diletakkan ataupun Allah SWT menyebut namanya yang mulia ini wujud di dalam sebagai satu gambaran kepada manusia bahawa sesungguhnya Allah SWT itu maha memiliki kesempurnaan dalam memelihara ataupun menguruskan urusan makhluknya. Maksudnya bila kita tengok urusan Allah SWT ni, dia bukan bila kita membaca 99 nama Allah SWT dan kita menyebut satu persatu, kan kita baca satu. Hari ini kita baca surah Muhaimin. Walaupun kita menyebut satu nama Allah SWT, tetapi sebenarnya nama Allah yang satu ini ia merangkumi berkesinambungan dengan nama-namanya yang lain. Maksudnya Allah yang maha memelihara, Allah SWT juga yang maha perkasa. Dengan kekuasaan Allah SWT, dengan kesucian Allah SWT ini, Allah memelihara urusan hamba-Nya. Jadi bila kita tengok, kita melihat sikit, bila sebut Al-Muhaimin ni dia ada, kalau bahasa Arab kita tahu kan dia ada kata akar dia, kata akarnya. Al-Muhaimin dia perkataan haimana yuhaiminu. Dia bahasa Arab lah kalau kita sebut haimana yuhaiminu. Maksudnya apa? Dari segi bahasanya dia adalah menguasai dan menguruskan. Mengawasi dan menyaksikan, menjaga dan memelihara. Itu boleh dari segi bahasanya itu. Okay? Tetapi kalau kita melihat dari segi istilahnya, Allah Subhanahu Taala Allah Al-Muhaimin, maksudnya apa? Allah yang mana dialah yang berupaya, yang maha memantau setiap perkara yang tersembunyi. Sebab dia maha menguasai, maha mengurus dan juga maha menjaga segala sesuatu. Jadi bila kita kata meliputi segala sesuatu, maksudnya setiap perkara itu dia tidak tersembunyi sedikit pun daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedikit pun bermakna bahkan apa yang ada di dalam hati manusia, apa yang terdetik di dalam dada hamba-Nya, kerana Allah Subhanahu Wa Taala itu segala yang berlaku itu ada di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab apa? Sebab ilmu Allah meliputi segala sesuatu. Dia asyahid, dia yang maha menyaksikan perbuatan makhluknya. Jadi bila maha menyaksikan, maka dia maha menguasai, kan? Dan mengawasi. Pengawasan Allah Subhanahu Wa Taala ini bukan hanya terbatas kepada sesuatu keadaan, tetapi pengawasan Allah Subhanahu Wa Taala ini menguasai semua liputan perkataan, perbuatan yang di dalam hati manusia, sama ada yang zahir ataupun yang batin. Maksudnya tak boleh kita nak lari walaupun sedikit, walaupun sebesar biji sawi, kita kata apa saja yang berlaku. Maknanya urusan manusia ni bukan ada di dalam, kalau kita tengok secara zahirnya ayat Quran ada menyebut walaupun kita kata sehelai daun yang gugur, daun kering yang gugur pun Allah SWT ianya dalam pengetahuan Allah SWT. Begitu juga dengan segala apa yang ada di dalam detik hati manusia. Jadi Allah maha menguasai, Allah maha mengetahui dan tidak ada satu yang membatasi pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Rahsianya dari segi perkataan dan juga perbuatan manusia. Dan bila kita sebut Al-Muhaimin, maksudnya apa? Kita akan mengakui seorang hamba itu dia
mengakui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu dia Al-Muhaimin yang maha menjaga. Al-Muhaimin maksudnya Allah maha menjaga, Allah menjaga dalam erti kata Allah melindungi manusia hamba makhluknya, memerintah, menguasai dan juga melindungi yang mana manusia ni kita hamba sentiasa bergantung kepada Allah SWT. Maksudnya tidak ada manusia yang ataupun makhluk yang terlepas daripada kebergantungannya kepada Allah SWT. Kat situ kita nampaklah bagaimana, di mana batas manusia ni kan. Maksudnya kalau manusia ni nak rasa dia ni berkuasa, penguasaan dia tu hanya di tahap mana. Tak ada upaya pun kita untuk nak menjadi begitu kita kata angkuh ataupun sombong, ataupun kita rasa kita ni lebih tahu tentang diri kita. Sebab apa? Sebab sebenarnya kalau kita rasa kita nak menguasai, kita lebih tahu urusan diri kita sendiri, berbanding dengan Allah SWT, kita tak mampu. Sebab apa? Sebab kita tengok bulu ataupun rambut yang ada pada diri kita ni, kita tengok ni kening-kening kita ni, kita pun tak ada. Dalam penguasaan kita ada berapa helai rambut, ada berapa helai yang ada dalam ataupun di kening kita ataupun di ataupun yang kita kata yang ada di jasad kita ini pun kita tak mampu nak kata secara khusus. Dan bila kita kata macam tu, maksudnya manusia ni dia tak ada upaya pun pada jasad dia sendiri. Apatah lagi kita ni nak berlagak sombong, untuk mengatakan bahawa kita ni lebih tahu daripada orang lain, ataupun kita ni lebih mulia berbanding dengan orang lain. Jadi tak ada kan. Jadi sebab apa? Pemilik segala kemuliaan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala itu kita Allah berupaya untuk memuliakan siapa yang dikehendaki dan juga menghina sesiapa yang dikehendaki. Jadi satu perkara yang kita nak faham, apabila kita menyebut Allah Al-Muhaimin itu, Allah yang maha menjaga dan mengawasi itu, padanya juga kita sebut Allah itu Ar-Raqib, Allah itu Al-Hafiz, Allah itu Al-Wali, Allah itu Al-Khabir, Allah itu Al-Syahid. Maksudnya gabungan kesemua nama-nama Allah dan juga nama-nama yang lain ini sekadar 5 gabungan Asmaul Husna yang saya bawa di sini. Tapi sebenarnya kalau kita kata dia ada related, dia ada kesinambungan. Sebab Allah itu menguasai dan menjaga, dalam keadaan Allah itu Al-Hafiz. Allah juga memberi penjagaan yang berbentuk keamanan. Dalam masa Allah menguasai perbuatan hambanya, makhluknya, Allah itu juga Al-Khabir. Maknanya bukan menjaga dari segi luaran sahaja, tetapi apa yang tersembunyi tidak ada terhalang walaupun sedikit pun daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila kita kata Allah itu Al-Muhaimin, dalam masa yang sama Allah itu juga Ar-Raqib. Allah Al-Muhaimin, Allah menjaga, tapi Allah juga Ar-Raqib, Allah maha dekat dengan kita. Sebab bila nak jaga ni, kita kata yang menjaga ni dia tahu urusan yang di bawah jagaannya kan. Contohnya kita kata yang paling dekat, yang mana kita tak boleh nak menyamakan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita boleh ambil contoh macam mana kasih manusia sama manusia pun. Bila kita kata kasih yang paling tak ada tandingan, kita kata kasih ibu lah kan, ibu kepada anaknya. Macam mana pada Allah campakkan perasaan kasih seorang ibu tu kepada anaknya. Jadi kita ni bila kita kasih pada anak ni, macam ni kita buat, kita akan menjaga dia, kita akan mengawasi, kita rasa nak bagi, kita nak memberi segala yang terbaik pada dia kan. Tapi masa yang sama kita kata ada batasnya kasih seorang makhluk dengan makhluk. Batas
kasih ataupun mengawasi manusia ni, manusia ni, makhluk sama makhluk ni, dia ada batasannya. Tapi tapi antara kita kata pengawasan Allah terhadap makhluknya, dia tidak ada batas. Itu adalah sesuatu yang kita kena faham dan kita kena jelas. Itulah maksud kadang-kadang bila kita nak kita mengasihi orang yang di bawah jagaan kita, contohnya ibu dengan anak. Jadi kita rasa kita nak buat semua yang terbaik untuk dia, kan? Tapi hakikatnya seorang makhluk dengan makhluk ini, dia tidak tahu apakah yang terbaik untuk makhluk yang lain. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui, tahu apa yang terbaik untuk makhluk ini. Jadi kita kata Allah Subhanahu Wa Taala bertindak dalam mengasihi, menjaga hamba-Nya dengan memerhatikan segala urusan hamba makhluknya ini, menjangkaui semua keadaan dan juga menjangkaui semua situasi. Jangkaan maksudnya dalam kehidupan kita ni, bila kita kata hidup di dunia ni, dia takkan ada kehidupan yang semuanya cantik, semuanya menepati apa yang kita rasa. Tak ada apalah, semua saya rasa okey je, semua kehendak saya tu macam okey, semua yang saya dapat tu adalah selaras dengan apa yang saya impikan. Jadi dalam kehidupan kita sebagai seorang manusia, seorang hamba Allah SWT, perkara itu di dunia dia tidak akan berlaku. Maksudnya dalam kehidupan kita akan berlaku situasi yang mana ianya sesuatu yang perbuatan yang ataupun berlaku situasi yang menggembirakan dan juga menyedihkan. Mesti ada perkara yang ataupun menyakitkan dan juga menyeronokkan. Situasi yang menyebabkan dada kita menjadi berat, sakit, dan juga ada kalanya ini memberi satu gambaran ataupun keseronokan. Jadi situasi yang silih berganti itu, kalau kita kata adakah bila kita berada dalam keadaan sakit, waktu tu Allah tidak mengawasi, maksudnya Allah melepaskan pengawasan. Ataupun masa kita seronok tu, itu adalah maknanya Allah mengawasi kita dengan baik. Itu kita kena jelas. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala bertindak memelihara dengan sifatnya Al-Muhaimin, sifatnya Al-Hafiz, sifatnya Ar-Raqib, Al-Wali. Allah Subhanahu Wa Taala mengendalikan semua urusan manusia dengan kasih sayangnya. Maksudnya kalau kita mendapat keseronokan, itu adalah tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya mendapat perkara yang tidak menyeronokkan, juga ianya adalah kerana kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita tak tahu apa yang terbaik untuk diri kita, dan Allah SWT itu maha tahu. Jadi kita nak, bila kita jelas yang itu, apa yang kita nak faham bila kita sebut Allah Al-Muhaimin. Allah Al-Muhaimin itu maksudnya apa? Allah Subhanahu Wa Taala, kita boleh kata Allah pengetahuannya yang sempurna. Allah mengetahui pengetahuan yang sangat sempurna untuk apa sahaja yang berlaku, sama ada perkara yang lalu, perkara yang sedang berlaku, dan juga perkara hadapan yang bakal berlaku. Kan? Jadi Allah SWT, walaupun kita kata yang berlaku kepada manusia itu perkara yang menggembirakan ataupun perkara yang menyakitkan, ianya semua adalah dengan kasih sayang Allah SWT. Dan tujuannya adalah untuk kemaslahatan dan juga kebaikan hamba-Nya. Jadi apabila, sebab tu kita kata dalam keadaan apa pun yang kita hadapi dalam kehidupan ini, kita sentiasa menyebut Alhamdulillah. Mungkin kita kata pula kan, orang yang tak rasa tak tahulah kan. Orang tak rasa dia bolehlah cakap dia tak rasa apa yang saya rasa. Mungkin ayat itu akan keluar ataupun terdetik di hati kita. Bolehlah, maksudnya orang kata sabarlah kan. Mungkin apabila kita berjumpa sesuatu yang sangat menyedihkan, kita bila orang kata mungkin dinasihati ataupun diberikan kata-kata mungkin
sesuatu yang kita kata berat untuk kita tanggung, tidak ditanggung oleh orang lain. Jadi walau apa pun yang berlaku, kalimah yang ataupun detik hati yang sepatutnya ada di dalam ataupun yang terlafaz di lidah kita dan terdetik di hati kita adalah Alhamdulillah. Maksudnya kalau kita sesuatu yang menyeronokkan kita, yang menggembirakan kita, kita sesuatu yang memberi manfaat kepada kita pada pandangan mata kita, kita kata apa? Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Ya Allah ya Tuhanku, dengan alhamdulillah segala puji bagi Allah allazi bi ni'matihi, dan dengan nikmat yang diberikan kepadanya tatimmus shalihat, maka terkumpullah sempurnalah segala kebaikan. Jadi sebab kita mengharapkan apabila sesuatu itu, kebaikan itu, kita nampak sesuatu itu baik, kita berdoa kepada Allah, kita mengucapkan syukur kepada Allah SWT, dan juga kita mengharapkan supaya apa yang kita nampak sebagai kebaikan itu adalah satu yang betul-betul baik untuk diri kita. Bukan sesuatu yang nampak baik tetapi sebenarnya ia buruk pada kita. Na'udzubillah. Jadi sentiasa kita menyebut Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Bila sebut tu, dia akan kita berdoa supaya apa yang kita dapat ini ianya memberi kebaikan bukan hanya untuk dunia kita dan juga untuk akhirat kita. Sebab kita tak nak contohnya kita mendapat sesuatu yang menggembirakan, apa dia? Contohnya kita mendapat kesihatan, kita mendapat rezeki yang melimpah ruah, ataupun kita mendapat anak-anak yang baik, yang soleh-solehah. Kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita mengharapkan supaya kebaikan yang kita nampak ini sebagai satu kebaikan, ianya menjadi jalan untuk mendorong kita untuk nak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak mahu sesuatu yang kita nampak baik, ianya baik dan nampak baik, tetapi sebenarnya ia tidak mendorong kita kepada kebaikan ataupun kepada Allah SWT, tapi kita menjadi mungkin mendorong kita wa'iyyazubillah menjadi orang yang sombong, menjadi orang yang tidak bersyukur, ataupun menjadi orang yang merasakan bahawa kebaikan itu adalah kerana usaha yang dilakukan. Contoh, dia mendapat rezeki yang lebih, contohnya kan. Sebab apa? Sebab ini usaha saya, ataupun saya mendapat anak-anak yang soleh-soleh, ini adalah usaha kita. Kita yang berusaha jadi anak kita dapat yang baik, ataupun datang wujudnya na'udzubillah, ataupun berjaya dibolakkan hati kita oleh syaitan, timbul rasa ujub dan rasa hairan dengan hebatnya kita ni, kita boleh dapat anak yang baik-baik. Jadi perkara tersebut yang perlu kita jaga, dan cara kita menjaga apabila kita mengharapkan Allah Al-Muhaimin itu menjaga kita, memelihara urusan kehidupan kita ini dalam segenap keadaan yang zahir ataupun yang tersembunyi. Jadi alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat, supaya kebaikan yang terzahir itu ianya kekal menjadi kebaikan yang akan melorongkan kita untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kalau kita dapat perkara yang menyeronokkan. Tapi dalam kehidupan kita, perkara itu dia tidak akan selama-lamanya berlaku. Ada waktunya kita akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara yang memberatkan jiwa, yang menyakitkan hati, ataupun yang menjadikan kita menjadi seorang yang lemah dan sebagainya. Walaupun tak suka, kita tetap menyebut Alhamdulillah. Tapi Alhamdulillah, kita kata apa? Alhamdulillahi ala kulli hal. Dalam Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atas segala sesuatu. Jadi walaupun perkara tersebut tidak baik di mata kita, memberatkan jiwa kita, tapi dengan perkataan Alhamdulillahi ala kulli hal, kita mengharapkan bahawa dengan ujian yang berat ini, yang memberatkan hati ini, dia akan menjadi tetap menjadi satu kebaikan kerana kita
kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita mengharapkan supaya dengan ujian ini dia menjadi satu lorong yang memberi satu kekuatan ataupun satu yang menampakkan kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ini maha mengetahui apakah yang terbaik untuk hamba-Nya. Jadi alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillahi rabbil alamin. Maksudnya Allah mengetahui semua urusan hamba-Nya sebab Allah itu Tuhan yang menguasai sekalian alam kan. Maksudnya seluruh alam ni adalah di dalam penguasaan Allah SWT. Termasuklah kita. Jadi dah bukan secara umum saja. Allah itu Rabb yang menguasai yang Al-Hafiz yang menguasai setiap urusan hamba-Nya. Kita kata dalam sehingga sehalus-halus perkara. Maknanya sampai urusan yang kecil, sampai ke detik hati manusia, tetap Allah SWT maha tahu. Jadi kita sebenarnya dia menjadi satu penawar. Ya, penawar. Sebab apa? Sebab kita tak mampu untuk nak menjadi seorang yang mempunyai jiwa yang kuat dengan tidak memahami Allah itu maha memelihara. Jadi sebab apa? Sebab bila kita melepaskan diri kita daripada merasai Allah itu Al-Muhaimin, maka manusia ni akan mudah menjadi sama ada menjadi sombong ataupun menjadi seorang yang berputus asa. Jadi itu yang kita nak menjaga dalam kehidupan kita di dunia yang singkat ini. Dan bila kita sebut Allah Al-Muhaimin, Allah itu bertindak melakukan sesuatu itu dengan kasih sayangnya, yang mana kasih sayang Allah SWT, Allah tidak melepaskan urusan hamba-Nya walaupun kita kata satu detik semuanya dalam, walaupun sedetik semuanya dalam kekuasaan Allah SWT. Dan penguasaan Allah SWT ini menunjukkan bahawa dialah yang maha gagah perkasa dan juga ketinggian Allah SWT ini tidak mampu ataupun tidak berupaya ditandingi oleh apa-apa kuasa sekalipun. Jadi maksudnya tak adalah makhluk ataupun kita kata ada kuasa lain yang berupaya untuk memelihara. Jadi sebab tu kita sebagai seorang Muslim, apabila kita memahami konsep Allah Al-Muhaimin itu, dia akan menjadikan kita lebih tenang. Kita jadi lebih tenang. Sebab apa? Sebab kita tahu bahawa Allah SWT walaupun Allah menyusun atur segala urusan hamba-Nya, Allah itu dia bukan kita kata jauh. Sebab Allah juga Ar-Raqib, Allah dekat di dalam bersama dengan hamba-Nya. Jadi sama ada kita dalam keadaan keseronokan, diberi nikmat yang menggembirakan, ataupun berada dalam kesakitan, kesusahan, kekurangan dari sudut keupayaan jasmani ataupun dari segi pendapatan dan sebagainya. Kita yakin bahawa segala yang Allah bentangkan untuk kita itu adalah sesuatu yang mana Allah hamparkan untuk memberi jalan, menjadikan kita sebagai hamba yang dekat kepada. Jadi sebab kita kata bila kita memahami konsep Al-Muhaimin itu, kita akan terpelihara. Allah akan memelihara kita daripada kerosakan. Kerosakan yang bagaimana? Kerosakan yang akan membawa kepada sama ada kerosakan di secara zahir ataupun kerosakan dari sudut kita kata batin ataupun dari segi akidah. Dan juga dia akan menjadikan kita, dia akan memelihara kita daripada gangguan daripada syaitan. Maksudnya kita terpelihara bila kita melakukan sesuatu itu, kita tahu bahawa perasaan-perasaan yang boleh membawa kita beralih daripada perasaan syukur pergi kepada perasaan contohnya ego, ataupun perasaan syukur
kepada perasaan berputus asa, kata-kata dua keadaan itu, ego dan juga berputus asa itu dia adalah daripada dorongan ataupun tarikan daripada syaitan. Jadi bila kita kata, oh suara perlahan ya? Suara saya perlahan ke? Kalau boleh Ustazah kuatkan sikit pun tak apa. Oh, Cuma ataupun pastikan speaker perempuan ya. tak jelas Jadi Okey. boleh. Ni jelas dah? Okey. Ini lebih jelas. Oh ya ke? Oh dia tersembunyi kat sini ni. Uh, Okey. Jadi bila kita nampak, bila kita faham bahawa Allah Al-Muhaimin itu sesuatu, bila kita pegang bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu Al-Muhaimin, Allah itu, kita tahu Allah itu akan maha mengawasi kita, dan kita keyakinan kita kepada Allah Al-Muhaimin itu dia akan memelihara kita daripada gangguan daripada syaitan. Kan? Sebab apa? Sebab macam saya sebut tadi lagi sekali, apabila kita sebut syaitan ini sama ada dia akan menarik manusia ini kepada perasaan yang membangga diri, ego, sombong, dengan kelebihan yang diberikan oleh Allah SWT, ataupun menarik manusia itu juga kepada putus asa, marah, dengki dan sebagainya apabila dia tidak berupaya untuk ataupun tidak diberi ataupun diuji oleh Allah SWT dengan ujian yang kita kata yang menyakitkan ataupun yang yang yang, yang tidak ataupun yang tidak disukai. Jadi bila kita dengan meyakini Al-Muhaimin, Allah itu yang maha sempurna pengetahuannya, Allah itu yang maha melindungi urusan hamba-Nya dan melakukan bertindak itu dengan kekuasaan dan juga kemaslahatan untuk kemaslahatan hamba-Nya, maka kita terpeliharalah daripada gangguan syaitan. Dan dengan itu, dengan Allah Al-Muhaimin itu, dia akan melindungi manusia daripada azab Allah SWT kepada sesiapa yang dikehendaki. Maknanya bila kita tahu jalannya, kita tahu jalan tu Allah, kita tahu Allah itu Al-Muhaimin, Allah itu memelihara segala urusan hamba-Nya. Jadi dalam masa yang sama kita boleh merasai bahawa kasih sayang Allah itu bersama dengan hamba-Nya dalam apa saja situasi yang dilalui dalam kehidupan kita. Maksudnya kita tak pilih, bila ada dalam keadaan seronok, kita akan rasa syukur dan gembira, dan bila kita diuji dengan sesuatu yang menyedihkan, kita rasa marah ataupun kecewa. Jadi meyakini ataupun kita memperhalusi sifat ataupun kita kata Allah Al-Muhaimin ini, dia akan membawa kita kepada sesuatu yang lebih merasai kemanisan dalam apa saja yang Allah bentangkan untuk kita di dunia ini. Sebab bila kita melihat Al-Muhaimin ni, kita bukan nak tengok saja-saja. Tapi Al-Muhaimin ni kita nak supaya apa? Bila kita faham Allah itu Al-Muhaimin, Allah itu maha memelihara, Allah itu maha mengawasi. Jadi kita boleh memanfaatkan keyakinan kita terhadap Asma'ullah Al-Husna ini untuk kita memberi respon dalam kehidupan kita. Itu yang paling penting sebenarnya, dan itu pun yang kita nak. Sebab kita bukan nak sesuatu tu bila kita faham, kita tahu dan kita faham, kita nak tinggalkan dia begitu saja, tak. Tetapi kita nak mengambil manfaat daripada Allah Al-Muhaimin itu untuk kita nak menyerapkan dari diri kita, supaya apabila kita, dan ianya boleh diterjemahkan dalam kehidupan kita, meliputi perkara-perkara berkaitan dengan akidah, ibadah dan juga akhlak. Maksudnya bila kita tahu Allah Al-Muhaimin, dari segi keyakinan seorang hamba, dia tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menyediakan sesuatu yang tidak baik untuk hamba-Nya. Segala yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita meyakini bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada memberikan sesuatu itu sia-sia untuk hamba-Nya. Dengan situasi kita kata pandemik hari ini kan, jadi kita meyakini bahawa Allah
membentangkan ini adalah dengan keizinan Allah SWT, dan dengan sifat Al-Muhaimin Allah SWT ini, Allah menyediakan ruang untuk kita berada dalam situasi ini dan bagaimana respon kita. Jadi kalau kita tidak meyakini Al-Muhaimin, jadilah kita seorang yang berputus asa ataupun tidak merasai bahawa Allah tidak kasih kepada kita, maka Allah bagi situasi macam ni. Jadi dengan meyakini Al-Muhaimin, kita yakin bahawa ini adalah cara yang sesuatu Allah bertindak dengan kasih sayang. Ada sesuatu yang Allah kehendaki yang mana tidak mampu dibaca oleh semua makhluknya. Maksudnya bukan semua yang Allah bentangkan untuk kita ni kita faham kenapa. Tapi kita kena yakin bahawa Allah bagi, dia tidak ada yang sia-sia. Dan bila kita yakin Allah Al-Muhaimin tu, bagaimana respon kita terhadap dari sudut ibadah. Ibadah kita macam mana? Bila kita dah meyakini bahawa Allah itu maha mengetahui, Allah itu maha menjaga, Allah itu maha memelihara urusan hamba-Nya, maka dari sudut ibadah kita akan menjadi lebih bersungguh-sungguh dalam melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT, sama ada dari segi perkara berkaitan secara khusus, ibadah-ibadah yang secara khusus, ataupun ibadah-ibadah yang secara umum. Jadi pelaksanaan kita dalam perkara-perkara berkaitan yang khusus, contohnya ibadah solat yang menjadi keutamaan yang kita kata penenang jiwa kita ataupun menjadi tunggak dalam kehidupan seorang Muslim, ianya kita berupaya untuk kita berusaha untuk melakukan yang terbaik dalam ibadah-ibadah ini. Sebab apa? Sebab kita tahu Allah SWT tu mengawasi urusan hamba-Nya, dan segala ibadah yang Allah hadirkan, Allah taklifkan ke atas manusia, Allah letakkan di atas tanggungjawab manusia ini, tujuannya adalah untuk memberi ruang untuk manusia mengabdikan diri kepada Allah SWT. Jadi kita nampak Allah sediakan ibadah ini untuk kita laksanakan supaya kita boleh melaksanakan tanggungjawab kita sebagai seorang hamba. Jadi pelaksanaan kita terhadap ibadah yang diwajibkan ke atas kita ni, kita akan menjadi lebih tenang dan menjadi lebih kita rasa bahawa itu adalah sesuatu yang seharusnya kita buat, dan dia tak jadi satu keterpaksaan. Kita rasa terpaksa buat itu, terpaksa buat ini, ataupun buat dengan cara yang ala kadar, asal buat je. Kalau tak buat nanti tinggal pula, jadi buat je. Jadi rohnya tidak ada roh. Jadi bila tak ada roh, dia kemanisan ataupun nak merasai diri sebagai hamba tu dia tak wujud. Jadi satu yang kita rasa respon kita terhadap Al-Muhaimin tu, dia akan menjadikan ibadah kita terhadap Allah SWT itu lebih manis dan lebih bermakna. Jadi kita rasa seronok. Begitu juga respon kita terhadap akhlak, dan kita tahu manusia ni, kehidupan kita di dunia ni, kita tidak hidup secara bersendirian. Hidup kita di atas muka bumi Allah SWT ini akan menuntut untuk kita sentiasa bermuamalah dengan manusia, sesama makhluk, dan juga makhluk-makhluk yang lain. Jadi apabila kita mengetahui bahawa Allah itu Al-Muhaimin, dia akan menjadi satu motivasi untuk kita bermuamalah dengan manusia dengan cara yang terbaik, dan kita tahu bahawa pada setiap muamalah kita dengan manusia ni, sama ada ianya menghasilkan sesuatu yang baik ataupun sebaliknya, ianya tetap mendapat ganjaran di sisi Allah SWT. Jadi tak ada yang sia-sia. Contohnya lah kan, maksudnya bila kita, apa tanggungjawab kita, muamalah kita dalam kehidupan kita, mungkin kita sebagai seorang anak, kehidupan kita sebagai seorang ibu bapa, ataupun penjawat awam, ataupun hubungan kita dengan rakan sekerja, hubungan kita dengan masyarakat. Jadi
pada setiap lapisan apa ni kita kata setiap lapisan kelompok manusia yang kita hadapi atau kita berhadapan, kita akan berhubung ataupun melaksanakan hak kita, hak orang lain, kita terhadap orang lain itu dia akan menjadi lebih baik dan juga menjadi lebih bermakna. Sebab kita tahu dalam kehidupan kita ini dia tidak ada yang sia-sia. Jadi sama ada natijah dia sesuatu yang menggembirakan ataupun sebaliknya ianya tetap sekiranya kita ikhlaskan Allah SWT dalam melaksanakan muayasyah kita ataupun hubungan kita dengan manusia, dengan ahli keluarga, dengan anak, dengan ibu bapa, maka ianya kita yakin bahawa ganjaran Allah SWT itu ada dan Allah itu sebaik-baik pemberi. Jadi sebab tu kita kata bila Allah SWT memberi, apabila kita memahami konsep Allah Al-Muhaimin itu, jadi kita mengharapkan apa? Kita mengharapkan sebagaimana firman Allah SWT. Allah SWT kata apa? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innallazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jadi ni adalah satu kita kata motivasi lah, satu rangsangan untuk kita lebih memahami dan memperhalusi Asma'ullah Al-Husna Al-Muhaimin ini. Apabila kita yakin, kita boleh, sebab tujuan kita untuk memahami, membaca, mentadabbur, tujuannya bukan untuk kita nak letakkan dalam nota, buku nota, nak salin tu sebagai satu ingatan saja, tetapi untuk kita manfaatkan dalam kehidupan kita, menzahirkannya dalam kehidupan kita. Jadi dengan memahami konsep ataupun Allah Al-Muhaimin ini, kita yakin bahawa innallazina qalu rabbuna Allah, kita akan menjadi seorang yang yakin. Allah Al-Muhaimin itu, Allah itu maha memelihara segala urusan hamba-Nya. Allah yang tidak Allah yang sentiasa kita kata mengawasi, memperhalusi dan juga Allah yang sangat dekat dengan hamba-hambanya, maka dia akan menjadi seorang yang Rabbunallahu summa istaqamu, dia akan menjadi seorang yang sentiasa beristiqamah. Istiqamah maksudnya kita akan sentiasa istiqamah dalam amalan kita. Contohnya dari segi keyakinan kita, kita akan yakin dan istiqamah bahawa Allah SWT itu tidak akan meninggalkan hamba-Nya walaupun kita berada dalam kesedihan. Kita tahu Allah berada bersama dengan kita dan Allah melakukan ataupun kesedihan yang kita dapat itu adalah dengan kasih sayang Allah SWT. Jadi nak yakin itu dia memerlukan kesabaran dan kita mengharapkan pertolongan Allah SWT. Jadi bila kita yakin dan kita istiqamah dengan perasaan itu dan kita istiqamah dengan amalan-amalan kebaikan, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Maka kita mengharapkan bila kita yakin ada wujud perasaan itu, wujud Allah itu maha memelihara, maka tidak akan ada lagi perasaan takhafu, tidak ada perasaan takut. Takut apa? Takut. Biasanya kita takutnya perkara yang akan datang. Takut dengan perkara yang akan datang. Dia takutlah, tak beranilah nanti bila nanti tu maksudnya perkara akan datang. Takut kepada perkara yang akan berlaku. Jadi orang yang beriman, orang yang yakin dengan Allah, orang yang beristiqamah dalam kebaikan, Allah SWT akan melapangkan hatinya daripada perasaan takut. Alla takhafu, takut dengan benda yang akan datang, benda yang tak pasti. Bila kita takut ni, dia akan menyebabkan kita jadi gelisah, kan? Berdebar rasanya. Berdebar sebab apa? Sebab takut benda yang akan datang. Bila kita dah lalui, benda tu dah tak ada dah, contohnya, kan? Jadi takhafu, Allah akan mengamankan perasaannya daripada perasaan
takut sesuatu yang belum berlaku. Wala tahzanu, dan juga Allah akan melapangkan perasaannya daripada sedih. Kalau takut tu dia perkara yang akan datang, takut dan bimbang. Bimbang memang benda yang kalau kita reflect balik, muhasabah balik, biasanya takut ni dia benda yang takut dan bimbang ni perkara yang akan datang kan. Perkara yang tak berlaku lagi. Wala tahzanu, dan juga Allah memelihara kita, mengamankan kita dari perasaan sedih. Sedih ni pula perkara yang biasanya kita kesedihan ni dia satu rasa yang menghantui kita pada perkara yang telah berlaku. Perkara yang telah berlaku. Sedih ni dia akan datang dalam hati manusia ni dalam kita kata mustahillah manusia tak sedih. Manusia akan lalui saat-saat kesedihan. Tapi berada memikirkan kesedihan itu setiap masa ianya akan memberi mudarat. Akan memberi kesan yang tidak baik. Sebab apa? Sebab dia adalah satu penyakit hati. Dia sedih ni dia boleh, kita boleh sedih tapi dia ada tempohnya, dan kita kata dia sekiranya terlalu berlebihan dalam kesedihan, dia adalah satu yang boleh membawa penyakit hati, menyebabkan jiwa tidak tenang. Jadi apa-apa kesedihan yang dalam diri kita, sebab tu Allah SWT ni maha mengetahui urusan hamba-Nya. Maka kita kata manusia ni Allah kurniakan sifat manusia ni apa dia? An-nisyan. An-nisyan ni apa dia? Lupa ni maksudnya Allah termasuklah Allah lupakan perasaan yang sedih. Jadi lupa ni pun sebenarnya ada kebaikan untuk manusia. Dan salah satu kita kata hikmah lupa ni ialah manusia dapat melupakan kesedihan dalam perkara-perkara yang menyakitkan pada masa yang lalu. Jadi bila kita aman daripada kesedihan, jiwa kita akan menjadi lebih tenang. Bila kita aman daripada kesedihan, jiwa kita akan menjadi lebih tenang. Dan apa yang menjadi doa kita, menjadi harapan kita, firman Allah Subhanahu Wa Taala, auzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Jadi kita mengharapkan dengan wujudnya rasa aman, ketenangan, kita menjadi tenang, maka kita akan mudah untuk melaksanakan ataupun menerima respon terhadap apa saja yang berlaku dalam kehidupan kita, sama ada perkara itu baik ataupun sebaliknya, kita akan menerimanya dengan tenang, dan kita akan terus bergerak untuk mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Taala dengan cara yang dianjurkan ataupun disarankan oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi dengan itu insya-Allah kita mengharapkan keselamatan Allah daripada Allah Subhanahu Taala. Wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Kita mengharapkan apa dia? Kita mengharapkan ganjaran syurga, keredaan dan syurga daripada Allah Subhanahu Taala dalam segala yang kita kata yang dibentangkan oleh Allah Subhanahu Taala kepada kita sepanjang kita berada di dunia ini, supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu Taala dengan keadaan redha dan diredai. Allah Alam. Jadi semoga podcast ini dapat memberi peringatan untuk diri saya sendiri. InsyaAllah yang utamanya, yang telinga yang paling dekat dengan mulut yang berkata-kata ini ialah telinga sendirilah ni. Jadi semoga ini memberi peringatan untuk diri sendiri dan memberi manfaat untuk para akhwat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi alhamdulillah ya. Apa ni kita telah dengar tadi ya daripada ustazah apa makna al-muhaimin. Di sini ada Ufti Yeli ya angkat tangan. Ada soalan ke? Yeli? Tak ada. Okey, tersilap. Alright.
Okey, ya, 2.55, kalau ada di antara sahabat-sahabat kita yang perlu berundur diri, tapi kalau yang boleh stay, maknanya kita allocate sedikit masa lah ya untuk sekiranya ada soalan, ya, ada perbincangan ya untuk memantapkan lagi kefahaman kita. Sebab sangat menarik ya, Ustazah, apabila Ustazah mengatakan bahawa bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memelihara makhluknya, hamba-hambanya, bukanlah semata-mata maknanya memelihara tu hambanya berada dalam suasana yang gembira sentiasa kan. Maknanya kehidupan kita ini disulami, diselangi, gembira, duka, seronok, sedih kan. Jadi um, tadi Ustazah kata sarankan kita ya bersyukur. Alhamdulillah, nanti nak minta Ustazah kongsikanlah ya bersyukur apabila kita maknanya kita nak upgrade. Selain kita kata mengucapkan alhamdulillah sahaja, kita nak upgrade lah. Tadi ada doanya kan untuk kita baca apabila kita mendapat sesuatu yang menggembirakan kita. Dan satu lagi, walaupun sesuatu itu pada zahirnya suatu yang memberatkan kita, menyedihkan kita, kita juga memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah ala kulli hal, kan? Jadi persoalannya situ, yang pertama tu mungkin mudah ya, tapi yang kedua ni nak mengucapkan alhamdulillah dalam keadaan suasana yang ya menyedihkan kita, memberatkan kita tu, saya rasa perlukan satu orang kata apa ya, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, perlukan ialah mungkin ilmu tentang Asmaul Husna ini. Saya nak tanya, mungkin Ustazah boleh elaborate sebab mungkin boleh juga lah ya kita kaitkan. Saya apabila Ustazah tadi menyebut perkara ini, saya teringat ya tentang surah yang memang disarankan untuk kita baca setiap Jumaat, surah Al-Kahfi. Ya, banyak kisahnya, banyak sangat pengajaran yang ingin saya nyatakan di sini untuk kita sama-sama kongsikan kisah Nabi Musa dan Khidir itu. Kan maknanya bagaimana kisah-kisah itu ialah bagaimana cerita pasal kapal itu, cerita pasal bagaimana kejadian um, anak kecil dibunuh itu ya, dan yang harta yang tersimpan ya, maknanya sesuatu yang memang Nabi Musa pun sendiri pada zahirnya memang sesuatu yang kita rasa macam tak boleh nak terima kan, tetapi di sebalik itu ya perancangan Allah Subhanahu Wa Taala, pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala, ya ada maslahatnya, ada kebaikan. Jadi mungkin Ustazah boleh elaborate sikit sebab kadang-kadang itulah orang kata cabaran kita ni kan, apabila sesuatu yang ya Allah yang memberatkan kita, mungkin boleh elaborate sikitlah bagaimana kita nak mendidik hati kita ini ya dengan untuk mengucapkan alhamdulillah juga ya dalam apabila menerima perkara itu. Silakan Ustazah. Berat tu. Berat perasaan tu sebab semua orang rasa kan, dia tidak terkecuali. Semua orang rasa dan semua orang lalui, dan sebenarnya bagaimana untuk kita nak merasakan kita nak mengukur sejauh mana kita ni seorang yang berupaya untuk menerima takdir ataupun menerima ujian Allah SWT ni, ialah bagaimana respon kita apabila berhadapan dengan situasi itu pada mulanya. Jadi mula-mula menerima respon tu, dia bukan lepas 2-3 hari, tak apalah saya sabar menerima ujian-ujian ni. Sebenarnya respon pada yang pertama itu, dia adalah respon bagaimana penerimaan kita terhadap ujian yang diberikan oleh Allah SWT. Dia sama ada dia sakit, dia tu, kesakitan itu menyebabkan bagaimana reaction kita pada waktu itu. Jadi reaction itu dia akan terlahir apa yang ada dalam diri kita, penerimaan kita terhadap ujian yang diberikan oleh Allah SWT.
dia sesuatu yang menyakitkan dan uh, setiap orang mungkin ada perasaannya tersendiri dan ada pengalamannya tersendiri. Saya ingat dulu masa almarhum ayah saya meninggal kan. Ayah saya meninggal pada waktu itu situasi pada zaman waktu itu tahun 2005 tu dia bukan di kalangan ahli keluarga kita tidak berhadapan dengan banyak kematian. Itu adalah kematian pertama dengan orang yang terdekat dengan kita. Dan saya sebenarnya bila memikirkan bagaimana respon saya yang pertama, kita boleh nilai diri kita bahawa sejauh mana sabarnya kita menerima keadaan itu. Macam beratnya penanggungan kita apabila berhadapan dengan sesuatu yang dinamakan kematian. Jadi tetapi apabila Allah menyediakan itu, respon kita itu bagaimana dan dengan respon itu kita akan mula mempelajari apa yang sepatutnya kita buat. Sebab kematian ini dia adalah satu yang kita kata akan dilalui oleh semua orang akan lalui. Tapi bagaimana untuk kita bergerak dan memberi respon itu adalah perkara yang utama. Jadi dia bukan satu perkara yang mudah untuk dilaksanakan dan dia keyakinan itu dia perlu dipertingkatkan. Kita kena develop diri kita itu daripada semasa ke semasa. Kita tak boleh kata saya daripada pengalaman pertama tu dia memberi pengajaran untuk saya jadi orang yang sabar. Lepas tu kita tak ada usaha apa-apa. Tak. Sebenarnya menghayati firman Allah SWT, menghayati sifat-sifat Allah SWT, kita nak yakin, kita nak menekan ego dalam diri kita bahawa Allah bagi ni mesti ada hikmah dia. Mesti ada hikmahnya dan itu dia tidak akan dapat dilalui sekiranya kita hanyut dengan perasaan sedih. Sebab tu perasaan sedih ni dia perlu dikawal dan perlu kita bergerak ke hadapan dengan yakin bahawa kita melekatkan bahawa Allah itu Al-Muhaimin. Jadi Allah itu tidak memberi sesuatu bermakna itulah yang terbaik untuk kita. Apabila Allah itu tidak memberi kepada kita apa yang kita kehendaki, bermakna itu adalah yang terbaik. Bukan bermakna Allah tidak memberi, bermakna Allah tidak sayang. Jadi nak yakin, nak lekatkan dalam pemikiran kita, keyakinan itu dia memerlukan keyakinan dan juga bagaimana untuk kita beriman dengan firman Allah SWT. Kita kata, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Maksudnya Allah tidak menimpakan sesuatu kepada kita itu kecuali penetapan Allah SWT itu berlaku adalah kerana kehendak Allah SWT, dan kehendak Allah itu dia tidak terlepas daripada sifat Allah yang awal-awal kita ataupun Asmaul Husna yang pertama kita baca, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kan Allah itu Maha Pemurah, Allah itu Maha Pengasih. Jadi pengasih dan penyayang Allah itu, dengan pengasih dan penyayang Allah itu, maka dihadirkan ujian itu. Dan ujian itu dalam bentuk apa? Kematian. Kalau hari ini lagi kita tengok kematian demi kematian ni, jiran depan rumah saya ni 3 minggu lepas ayah dia meninggal. Kemudian semalam anak buah dia meninggal. Jadi perkara-perkara tu kita kata sakit tak? Sakit. Sedih tak? Sedih. Tapi kesedihan itu kita kata tidak terubat dalam masa yang singkat, tetapi ianya memberi satu ketenangan dan rasa sabar untuk kita berhadapan dengan apa sahaja perkara yang dibentangkan oleh Allah SWT untuk kita. Allah A'lam Kak Lima. Masya Allah ya. Saya rasa itulah makna mungkin ianya pun satu proses kan ya Ustazah, maknanya ya Allah uji kita satu dengan mungkin satu kegembiraan bagaimana kita meresponnya, lepas tu uji pula dengan kesedihan bagaimana pula ya kita meresponnya, bagaimana kata Ustazah tadi kita move. Dan maknanya kita apabila berlaku tu kita tahu kita di tahap ini dan kita perlu ya mencari jalan menambah ilmu mungkin ya mentadabbur lagi ayat-ayat Al-Quran untuk memberikan
ketenangan kepada kita, kesabaran kepada kita menghayati makna Asmaul Husna ini supaya kita lebih apa orang kata bersandar, bergantung kepadanya, ya. Masya Allah, ya, makna kata apa tu, ianya itulah menunjukkan uh, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebabnya kalau adalah saya baru juga terdengar mengikuti satu, dia kata kalaulah tidak ada musibah-musibah ini, bagaimana kita nak dapatkan pahala itu, kan? Contohnya ganjaran sabar tu, antara kata apa tu, nikmat. Antara nikmat, kalau Saidina Umar dia kata kesabaran itu adalah satu nikmat yang sangat besar. Jadi tanpa ujian itu bagaimana hambanya nak meraih pahala sabar, ya. Saya just nak kongsi, ya, baru ni sebab saya rasa sangat relate lah dengan apa yang Ustazah kongsi. Saya baru baca baca balik ni, Facing Death, ya, ditulis oleh seorang yang diuji dengan kanser, metastatic cancer, ya, sangat menyentuh hati. Bagaimanlah, ya, mula-mula diuji dengan kanser, perlu operate buang mata, kemudian dah baik, kemudian 3 tahun selepas itu diuji pula dengan metastatic cancer ni, yang doktor kata ada 6 bulan sahaja peluang untuk hidup. Dan dia mencerita, masa dia tulis buku ni, dia memang kritikal, tapi dia kata dia nak kongsi bagaimana di awal itu dia punya penerimaan tu, ialah dia nak fight, dia nak lawan penyakit ini, kan. Tetapi lama kelamaan dia kata Allah bagi hidayah pada dia. Jadi apabila dia diserang balik kanser yang kedua itu, dia reda, ya, maknanya kata dia reda dan tawakal. Ya, maknanya bukanlah dia tidak berusaha, tetapi dia kata macam mana, ya, berbanding dengan yang pertama tu, dia usaha dan nak macam seolah-olah nak fight, ya, fight penyakit ini. Bagaimana, ya, perasaan dia apabila dia reda dan tawakal itu, ya, bagaimana ketenangan yang Allah bagi pada dia, ya, kesabarannya, Masya Allah. Dan sebab dia tulis ni dalam keadaan dia memang dah kritikal, dia kata dia mohon, ya Allah, agar dia dapat habiskan, ya, buku ini. Dan Masya Allah, dia meninggal dunia pada usia 39 tahun, ya, penyakit kanser. So saya baru saja baca ni, dan bila Ustazah terangkan tu, Masya Allah, ya, sangat apa ni, menyentuh hatilah, ya. Jadi alhamdulillah, masya-Allah, ya, apa respon daripada, ya, sahabat-sahabat kita, ya, saya baca sedikit, alhamdulillah, okey, sangat menginsafi pengajaran hari ini, ya. Ada soalan ni, bolehkah Ustazah elaboratekan hubungan antara lafaz innalillah dan alhamdulillah ketika menghadapi suatu musibah? Mana lebih afdal? Okey, itu soalan, Ustazah. Kita ada, ya, dalam masa 5 minit, kalau Ustazah boleh respon sebelum kita akhiri, ya. Okey, menyebut apa dia? Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Ya, hubungan antara lafaz innalillah dan alhamdulillah ketika menghadapi satu musibah, mana yang lebih afdal? Lebih afdal, wallahu a'lam lah. Tak boleh nak mengatakan yang mana lebih afdal, tetapi kedua-duanya kita sebut apabila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila kita buat sebab apa? Sebab kenapa kita menyebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un? Sesungguhnya bagi Allah, dia akan kembalikan kita, kembali segala perkara, kan, maksudnya ilaihi raji'un, dia kepada Allah, sebab segala di dunia ini tidak ada hak manusia, tidak ada hak, semuanya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa respon kita apabila ditimpa musibah? Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kita menyebut ini innalillah wa inna ilaihi raji'un, supaya menetapkan dalam hati kita bahawa tidak ada satu pun di dunia ini adalah milik manusia, semuanya akan dikembalikan kepada hak pemiliknya yang asal, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita menyebut ni, maksudnya dia ada sesuatu dalam kita memberi respon, dan respon itu dia akan kita mengharapkan ini memberi satu kekuatan dalam hati kita bahawa Allah itu penentu segala
urusan kehidupan manusia. Jadi dia akan menimbulkan rasa tenang. Dan apabila kita menyebut alhamdulillahillazi alhamdulillah ala kulli hal, bermakna Allah pada setiap sesuatu yang Allah beri itu, dia juga memberi rasa tenang bahawa tidak ada sesuatu itu macam segala sesuatu ala kulli hal, maksudnya kulli hal, apa saja yang berlaku kita kembalikan kepada Allah SWT. Jadi sebutan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu adalah satu yang dianjurkan di dalam Al-Quran, dan alhamdulillah ala kulli hal itu adalah satu respon kita terhadap apa yang dibentangkan oleh Allah SWT kepada kita. Jadi boleh sebut dua-dua tu. Lepas tu Kak Lima ada satu, Yeah. ada satu lagi yang tengok tadi ada soalan. Okay. Dia kata tentang sabar tapi tak boleh nak tengok. Adakah dikatakan sabar? Adakah dikatakan redha ke apa? Tak nampak. Last kali ni. Adakah kita dah redha kalau kita masih ada rasa sedih? Redha. Dia sebenarnya kalau kita tengok Allah SWT menganjurkan supaya bersabar. Sabar maksudnya sebab kalau kita baca bagaimana kisah Rasul, para Nabi dan Rasul yang diuji oleh Allah SWT. Contohnya kita kata tentang Nabi Yaqub kan. Apa yang disebut oleh Nabi Yaqub apabila diuji oleh Allah SWT. Sabran jamil. Dan sabar tu adalah perkara yang paling baik. Sabar itu adalah perkara yang terbaik. Maksudnya kita boleh menahan dengan ujian Allah SWT dan kita kembalikan segala yang Allah susun yang Allah bentangkan itu kepada Dia yang Maha merancang. Tapi sabar ini apabila kita boleh sabar, menerima itu dia adalah satu tingkat yang tinggi lah. Kita boleh sabar. Sabar tu macam kita kata apa respon kita, bagaimana kita berinteraksi. Maksudnya kalau katakan kita kena maki kan, ataupun kita kena di macam orang troll ke apa ke. Jadi apa respon kita yang pertama, kita boleh sabar tak? Jadi itu boleh menahan diri ketika itu ataupun ketika berhadapan satu musibah yang na'udzubillah apa-apa yang menyakitkan, yang menakutkan, kita boleh sabar ketika itu, maka itu adalah satu kebaikan yang dianjurkan. Tetapi tingkat yang lebih tinggi itu ialah redha. Dan redha tu sebenarnya martabat ni sangat tinggi dan dia maksudnya Allah macam mana nak kata, macam kita memaafkan dan melupakan kan. Memaafkannya kita boleh memaafkan, tetapi nak melupakan tu di sesuatu yang dia mungkin boleh, mungkin tidak boleh. Tapi Allah memberi sesuatu tu mengikut keupayaan manusia. Allah suruh sabar, Allah tingkat redha tu dia tinggi. Jadi di kalangan para ulama yang terdahulu pun lebih menyebut lebih kepada sabar, bukan menyebut redha. Sebab redha tu dia martabat dia sangat tinggi untuk dicapai. Tapi sebab bila redha ni apa? Redha ni bermakna kita melepaskan perkara yang menyakitkan itu dan kalau dikembalikan pun kita tak nak. Itu redha. Kalau kita katakan ada kematian, kita redha. Tapi katakan kalau Allah kembalikan tu, nak tak? Nak. Jadi tak sampai lagi. Martabat redha tu tak sampai lagi lah. Jadi, tapi Allah tidak menghukum kita dengan keadaan itu. Allah. Alhamdulillah. Maksudnya Ustazah maknanya ialah kan kalau macam keadaan kalau kita ambil pengajaran daripada Nabi Yaqub tu maknanya ialah merasa sedih, menangis itu naluri kan, makna kata, tapi taklah dengan kita melakukan perkara-perkara yang Allah larang kan masa Rasulullah SAW menitiskan air mata apabila anaknya meninggal pun kan dia menangis. Lepas tu sahabat kata, adakah kau tak ni kan tak redha, tapi dia kata dia air mata tu menunjukkan kita punya naluri lah kan, sifat penyayang, tetapi kita masih lagi menerima kan, masih lagi bersabar, tidak melakukan perkara-perkara yang dilarang kan. Contohnya kalau orang dulu meraung dan sebagainya kan. Tapi ya, macam tu. InsyaAllah yang mudah-mudahan ya penjelasan Ustazah tadi ya, insyaAllah boleh
memberi panduan ya kepada kita. Jadi alhamdulillah 3.15. Okey. Jadi kita ucapkan terima kasih jazakillah khairan kepada Ustazah Dr. Engku Zarihan atas perkongsian yang sangat bermanfaat kepada sahabat-sahabat sekalian. Terima kasih banyak-banyak kerana bersama-sama pada petang ini. Mudah-mudahan ya ada manfaatnya untuk kita bersama. Jadi kita tangguhkan dulu. Jadi bolehlah kalau siapa-siapa nak buka ni video untuk kita tangguhkan dulu dengan tasbih kafarah dan suratul subhanallah bihamdihi subhanakallahumma bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihat tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada minggu depan untuk kita sambung tadabbur ayat-ayat Al-Quran bersama dengan Ustazah Manisah Muhammad Noor, surah Ghafir, surah yang ke-40. Ya, insyaAllah kita akan mula daripada awal. Hari itu Ustazah bagi mukadimah, latar belakang dan sebagainya. InsyaAllah kita akan teruskan aku tak silap ayat 2 dengan mula dengan ayat 2 atau 3. Ya, insyaAllah. Jadi insyaAllah kita lambai-lambai dulu. Ila liqa' ma'assalamah insyaAllah ya. Kita jumpa lagi. Jazakallah khairan Ustazah. Ya. Terima kasih Kak Lima. Terima kasih Terima kasih Ustazah. Ustazah. Terima kasih Ustazah. Jazakallah Terima kasih, khairan. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih. Assalamualaikum. Ustazah. Nanti Terima Ustazah kasih Ustazah. kongsikan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustazah. Okey, boleh. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Cikgu Guna. Ada kelas lagi tak online? Cikgu Ruslida.